الأذكار ونفع الله به وعلومه في الدار amin Allahumma amin. Sunat mengucap hamdalah ketika ditanya tentang keadaan. Kami riwayatkan di dalam Sahih Al-Bukhari dalam Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu bahawa Ali radhiyallahu taala anhu baru keluar daripada menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang tenat dan sakit. Itulah yang menyebabkan baginda wafat. Orang ramai bertanya, wahai Abu Hasan, bagaimana keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Dia menjawab, alhamdulillah, baginda sudah sembuh. Doa ketika masuk pasar. Kami riwayatkan di dalam kitab At-Tirmizi dan selainnya daripada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man dakhala as-suq faqala la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahu mulku wa lahu hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kataballahu lahu alfi hasanah wa maha anhu alfi sayyi'ah wa rafa'a lahu alfi darajah. Artinya, siapa yang masuk pasar kemudian mengucap la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut bi yadihi khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tiada Tuhan yang patut disembah selain Allah, disembah selain Allah semata yang tiada sekutu baginya. Miliknya seluruh kerajaan dan baginya segala pujian. Tiada maha menghidupkan lagi maha mematikan. Dia maha hidup dan tidak akan pernah mati. Di tangannya segala kebaikan dan dia maha kuasa atas segala sesuatu. Maka akan ditetapkan baginya sejuta pahala dan hapuskan darinya sejuta dosa, dan akan diangkat derajatnya sejuta tingkat. Diriwayatkan oleh Al-Hakim Abu Abdillah dalam kitab Al-Mustadrak alas sahihan dari banyak jalur. Pada bahagian jalurnya dan ada tambahan wabana lahu baitan fi jannah. Artinya, dan didirikan baginya rumah di syurga. Ada tambahan lain, perawi mengatakan, aku datang ke Khurasan dan aku bertandang ke tempat Qutaibah bin Muslim. Aku katanya, aku datang kepadamu membawa hadiah. Aku pun meriwayatkan hadis ini kepadanya. Qutaibah bin Muslim bersama rombongan pergi sehingga sampai di pasar. Dia membaca doa ini kemudian pergi. Diriwayatkan juga oleh Al-Hakim daripada riwayat Ibnu Umar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Hakim mengatakan hadis pada berbahasan ini diriwayatkan daripada Jabir, Abu Huraidah Al-Haslami dan Anas. Yang paling dekat dengan syarat periwayatan hadis dalam kitab ini adalah riwayat Buraidah dengan lafaz yang lain. Dia meriwayatkan dengan sanadnya daripada Buraidah. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila masuk pasar mengucap bismillah, Allahumma inni as'aluka khair hadhihi suq, as'aluka khair hadhihi suq, khaira hadhihi suq wa khaira ma fiha wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma fiha. Allahumma inni a'udzu bika an usiba fiha yaminan fajiratan aw
yaminan fajirah, yaminan fajirah aw safqatan khasirah. Artinya dengan nama Allah, ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu kebaikan pasal ini dan kebaikan apa yang terdapat di dalamnya, dan aku berlindung dengan kepadamu daripada kejahatan pasal ini dan kejahatan apa yang ada di dalamnya. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon perlindungan kepadamu daripada aku mendapat sumpah palsu dan hasil yang rugi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Babu ma yaqulu idza dakhala as-suq. Bab apa yang patut dibaca ketika masuk pasar. Pasar adalah tempat seseorang untuk mencari rezeki. Pasar adalah tempat untuk seseorang membeli barang keperluan asas atau keperluan-keperluan yang lainnya. Dijadikan pasar sebagai kemudahan bagi manusia untuk dapat memenuhi apa yang menjadi keperluannya. Maka dalam hal ini sejak dahulu lagi pasar menjadi tumpuan kepada orang ramai. Namun pasar bila mereka yang datang atau yang berada untuk menjual barangan di situ tidak menjaga adab syarak, maka pasar akan menjadi tempat maksiat. Pasar akan menjadi untuk dosa. Walaupun pada awalnya pasar itu menjadi tempat yang untuk seorang dapat memenuhi hajat keperluan asas, yang kalau tak ada pasar mungkin akan sukar seseorang untuk mendapat apa menjadi keperluannya, makan minumnya, pakaian, dan seterusnya. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berhijrah ke Madinah, di antara yang dilakukan oleh beliau adalah membuat pasar. Walaupun di Madinah pada ketika itu sudah ada pasar yang dikontrol oleh orang-orang Yahudi, maka baginda Rasulullah memerintahkan untuk membuat pasar bagi kaum muslimin. Tujuan daripada pembuatan pasar bagi kaum muslimin bukan semata-mata untuk bersaing dalam hal keduniaan dengan orang bukan Islam, dengan orang Yahudi. Karena persaingan kepada hal keduniaan adalah hal-hal yang tak ada apa-apa mizan timbangan di syariat, melainkan ia menepati syariat atau bertentangan, sehingga bila menepati akan dikira sebagai satu amalan dalam mematuhi perintah Allah pada praktikal pasar, atau kalau bermaksiat dan melanggar hukum hakam Allah, maka dia telah melakukan dosa pada pasar. Akan tetapi pasar dijadikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi kaum muslimin semata-mata adalah untuk menjaga peraturan agama, adab dan sopan santun agama yang dipantau langsung oleh pemimpin kaum muslimin pada ketika itu adalah Rasulullah, sehingga baginda Rasulullah memerintahkan agar supaya ada pasar bagi kaum muslimin supaya dipantau, yang jual jujur, yang datang pun sopan, dalam jual beli patuh kepada syariat. Ada perempuan beli pun terjaga dan terpelihara kehormatannya, keluar dalam keadaan sopan. Berbeza dengan pasar-pasar yang ada di zaman kita sekarang. Pasar kita zaman sekarang macam-macam, mall jadi pasar, ya kan? Dan setiap tahun pun ada yang baru-baru. Semakin baru semakin besar. Faham dong? Oleh karena banyaknya hal-hal yang mungkar di pasar, maka baginda Rasulullah mengingatkan. Katanya, ahabul bilad ilallahi masajiduha wa abghadul biladi aswaquha. Tempat yang paling disenangi oleh Allah di atas muka bumi ini adalah masjid.
dan tempat yang paling dibenci oleh Allah di atas muka bumi ini adalah pasar. Pasar dibenci disebabkan oleh karena perkara mungkar yang banyak berlaku di pasar. Kalau dahulu dikatakan oleh Sayyidina Ali, suqul muslimin ka musallal musallin. Pasarnya orang Islam umpama surau bagi orang Islam. Seperti apa yang berlaku di surau, di masjid, tempat ibadah, zikir, salawat, tadarus, mengaji dan seterusnya, di pasar pada ketika itu imma didapati di dalamnya orang salat sebelum buka kedai lebih awal supaya mendapatkan berkat berpagi-pagi dalam mencari rezeki. Seperti dalam hadis Rasulullah, Nabi bersabda, Allah akan memberkati pada umatku yang berpagi-pagi dalam mencari rezeki. Sebelum buka kedainya, sholat dulu beberapa rakaat dalam situ, baca Quran dulu, baru tiba waktu untuk buka kedai. Faham tuh? Bila penjual barangan tak ada pembeli atau masih sepi, maka dia akan mengaji. Waktu duha dia akan sholat duha, waktu zuhur dia akan tutup pergi sholat zuhur. Wahakala pasarnya kaum muslimin. Sehingga sebahagian daripada mereka menghatamkan Quran berkali-kali di pasar. Makanya dikatakan suqul muslimin kal musallal suqul muslimin kal musallal musalli. Sebab di sana banyak aktiviti ibadah. Kalau Sayyidina Abdullah bin Umar katanya, aku pergi ke pasar tak ada hasrat nak beli apa-apa, hanya nak salam saja sebab di pasar ramai orang. Tak tahu kalau Sayyidina Abdullah bin Umar pergi mall sama kita sekarang. Antara banyak dosa atau banyak pahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fahimtum? Ada berkenaan dengan pasar. Baginda Rasulullah SAW sendiri pergi ke pasar. Imam untuk beli barang atau memantau mereka yang berada di pasar dalam jual beli. Adakah patuh syariat atau tidak? Sehingga satu hari ketika mendapati ada orang menjual korma dan korma itu menumpuk meninggi dan Nabi masukkan tangannya ke dalam tumpukan korma itu. Dapati korma bahagian dalam dia basah. Nabi bertanya, kenapa ini? Katanya Rasulullah, asabahul matar, kena hujan. Kata Nabi, kenapa tidak ditunjukkan korma yang basah itu ada di depan? Ya, orang yang beli boleh nampak. Supaya tidak tertipu dengan antara korma kering dengan korma yang basah. Korma yang basah beratnya bertambah karena air melekat pada korma itu. Sehingga kalau ditimbang korma yang basah dengan korma yang kering, 1 kilo korma kering itu boleh kurang daripada 1 kilo korma basah karena ditambah dengan beratnya air yang lekat pada korma yang basah. Sehingga dengan begitu kalau beli 1 kilo boleh jadi kurang daripada 1 kilo. Mungkin 980 gram ke tak sampai daripada 1 kilo. Kekurangan ini akan menjadi sebab zalim kepada si pembeli. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'utsun. Ini merujuk kepada orang yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu mereka ketika menjual beli membuat timbangan tidak adil. Nah, kalau dia menimbangkan pada orang dikurangkan. Kalau orang lain yang menimbang dia minta lebih. Tidakkah mereka menyadari kalau suatu hari mereka akan dibangkitkan di hadapan Allah? Ya, ini akan dipersoal pada perbuatan hatta dalam timbangan dan jual beli. Faham dong? Ini keadaan pasar pada waktu itu. Wah, katanya pasar zaman kita sekarang terlalu banyak hal-hal yang mungkar. Terlalu banyak hal-hal yang dosa.
daripada orang tak tutup aurat, daripada orang mengumpat, daripada orang macam-macam hal-hal yang di luar kesopanan pada mereka untuk berada di tempat tersebut dalam keadaan yang tidak menjaga etika ketika berada di pasar. Gelak ketawa berlebihan. Fahim dong? Jadi bila pergi ke pasar, kena banyak ghaddul basar, kena banyak itu mata. Kalau tidak banyak dosa nanti. Jika tak ada keperluan, mengelak dari pergi. Bila pergi untuk keperluan, pastikan jaga pandangan. Katanya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man dakhala suqa faqala, orang yang masuk pasar kemudian dia baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir, maka Allah akan catat kepadanya alfi hasanah. Alfi hasanah maksudnya 1 juta. Kenapa 1 juta? Disebabkan oleh karena kalimat alfun diulang 2 kali. Alfi hasanah berarti 1000 dan 1000. 1000 berapa dia punya zero? 3. Nah, kalau tambah lagi 1000, zeronya berapa? Ada 3. Dia combine zero yang pertama yang ada 3 dengan zero yang kedua ada 3, ada 6. Kalau zero ada 6 berarti berapa? 1 juta. Alfi hasanah. Ya subhanallah. Yani baca la ilaha illallah la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa ala kulli syai'in qadir. Kita anjurkan baca banyak 4 kali. Bila ada kedai, masuk kedainya baca la ilaha illallah la syarika lah. Bila nak beli barang masuk pasar, la ilaha illallah la syarika lah. Pasar borong ke pasar apa saja yang namanya pasar, dianjurkan membaca zikir ini. Dalam riwayat yang lain, wa bana lahu baitan fil jannah, akan dibangunkan untuknya rumah di syurga. Namun pastikan pada ziarah pasar ini adalah bukan untuk nak melakukan maksiat, nak tengok aurat, nak buat hal yang tak elok. Pasar dijadikan bukan untuk berjalan-jalan, tapi untuk membeli barang keperluan. Nah, wa fihi min az-ziyadati qala ar-rawi. Nah, dalam riwayat yang kedua katanya daripada Buraidah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala as-suq, Nabi kalau masuk pasar qala bismillah Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi as-suq, ya Allah kumohon kepada Engkau kebaikan pasar ini, wa khaira ma fiha, dan kebaikan yang ada dalam pasar ini, wa a'udzubika min syarriha, ku berlindung kepada kamu ya Allah daripada kejahatan pasar ini, wa syarri ma fiha, kejahatan yang ada di dalamnya. Yani pasar ada kebaikan, ada kejahatan. Kebaikan daripada pasar, tempat untuk membeli barangan. Kebaikan daripada pasar, orang mencari rezeki dan mendapatkan rezeki. Beli, jual beli itu wasilah daripada mendapatkan rezeki. Yang menjual dapat duit, yang membeli dapat barang yang dibeli. Yang menjual dapat memanfaatkan duit untuk beri barang keperluan keluarga, yang membeli dapat menggunakan barang beliannya untuk kepentingan diri dan juga keluarga. Dengan begitu masing-masing diuntungkan. Maka oleh sebab itu pasar menjadi wasilah, salah satu daripada tempat untuk mencari rezeki. Itu kebaikannya. Kebaikan yang ada di dalamnya, yakni keberkatan pada jual beli jika jujur. Keberkatan pada rezeki bila amanah. Faham dong? Namun keburukan pada pasar, kalau yang jual beli tak jujur, yang menjual menipu barangan jualannya, yang membeli terlalu kedekut sehingga memberi harga dan yakni yang menyusahkan kepada si penjual.
Walaupun dasar jual beli itu adalah at-taradhi, saling redha satu dengan yang lain. Faham dong? Jadi kalau membeli barangan kepada orang, dalam memberikan negosiasi harga, jangan sampai orang yang jual tak ada untung. Di perniagaan cari untung. Inni a'udzubika an usiba fiha yaminan fajirah. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada tergelincir dengan sumpah yang palsu. Kadang-kadang orang jual barangan dengan bersumpah, demi Allah ini cincin perak asli, padahal bukan perak. Demi Allah ini madu asli, padahal berinya campur. Atau barang ini bercampur dengan kain-kain yang bagus contohnya. Walaupun sebagainya bukan daripada kain yang bagus. Man ghasyana falaysa minna. Barang siapa menipu maka dia bukan golongan daripada kami, kata Rasulullah SAW. Ketika orang yang menjual korma tadi diperintahkan untuk meletakkan korma basahnya di luar, kata Nabi, supaya tak timbul penipuan kepada orang lain. Jadi orang beli nampak korma ini basah. Kemudian Nabi bersabda, man ghasyana falaysa minna. Gerak. Dianjurkan menyokong orang yang berbuat baik. Gerak dibantu. 13. Dianjurkan menyokong orang yang berbuat baik. Kami riwayatkan di dalam Sahih Muslim daripada Jabir radhiyallahu anhu, dia berkata, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tazawwajta ya Jabir? Qultu na'am. Ya Jabir, qultu na'am. Qala bikran am thayyiban? Qultu thayyiban ya Rasulullah. Qala fahalla jariyatan tula'ibuha wa tula'ibuka, أو قال تضاحكها وتضاحكك. قلت إن عبد الله يعني أباه توفي وترك 9 بنات أو 7 وإني كرهت أن أجيئهن بمثلهن فأحببت أن أجيء بامرأة تقوم عليهن وتصلحهن. قال أصبت. Artinya Rasulullah SAW bertanya kepadaku, apakah engkau menikah wahai Jabir? Aku menjawab, betul. Baginda bertanya, dengan gadis atau janda? Aku menjawab, dengan janda wahai Rasulullah. Baginda SAW bersabda, mengapa tidak gadis sehingga engkau boleh bercanda dengannya dan dia bercanda denganmu? Atau baginda katakan, sehingga engkau boleh ketawa dengannya dan dia ketawa denganmu? Aku katakan, sesungguhnya Abdullah yakni bapanya meninggal dunia dan meninggalkan 9 orang anak gadis atau 7 orang. Aku tidak mahu membawakan kepada mereka seorang perempuan yang seperti mereka. Aku mahu membawakan seorang perempuan yang dapat mengurus mereka dan memperbaiki keadaan mereka. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, engkau telah berbuat benar. Nah, ada hadis diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah ketika berkahwin dengan perempuan yang sudah berusia atau dengan janda. Katanya, kenapa? Katanya Rasulullah, ayahnya, katanya Abdullah, ayah Jabir, namanya Abdullah, gugur syahid di peperangan Uhud. Ketika Jabir datang kepada Rasulullah dan bertanya keadaan ayahnya, kata baginda Rasulullah, wahai Jabir, ayahmu adalah orang yang diajak berbicara langsung oleh Allah. Ayahmu adalah orang yang diajak berbicara langsung oleh Allah. Ditanya oleh Allah, apa kamu mahu? Katanya, ayah Jabir menjawab, aku mahu hidup kembali di dunia untuk aku berperang dan syahid lagi. Karena ketika berada di alam barzakhnya sedang melihat apa yang Allah janjikan berupa kenikmatan bagi orang yang mati syahid. Maka Abdullah, ayahnya Jabir, melihat kenikmatan itu. Ketika dia offer, katanya, aku nak balik ke dunia untuk berjihad balik dan mati syahid balik. Dan untuk memberitahukan kepada orang-orang yang masih hidup untuk tidak takut dalam berjihad untuk meraih syahadat fisabilillah.
Allah Subhanahu wa taala mengatakan kalau ketentuan yang sudah ditentukan oleh Allah, hidup hanya sekali dan tak akan ada orang yang bangkit balik daripada kematiannya, kecuali orang-orang tertentulah yang berlaku kepada Nabi Musa dan Nabi Isa seperti dalam Quran disebutkan. Itu adalah pengecualian, tapi ketetapannya adalah orang meninggal dunia dan tak akan kembali lagi kecuali di akhirat. Nah, pesanan ayahnya Jabir direkod oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ فَرِحِينَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذِينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Katanya, jangan kamu mengatakan orang mati itu dalam perang mati, tapi dia hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Gembira dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka, dan mereka menyampaikan kabar gembira kepada yang masih hidup. Jangan takut dan jangan bersedih. Terimalah kabar gembira. yakni mengucapkan tahniah kepada orang yang ingin mati syahid. Itu yang diajak berbicara demikian adalah ayahnya Jabir, yaitu Abdullah, yang meninggalkan anak ramai, ada 9 orang, yang mana semuanya dijaga oleh Jabir. Kata ya Rasulullah, ayah saya meninggal dunia, ada anak-anak perempuan 9 orang. Saya perlu perempuan yang ada kemampuan mengurus mereka. Kalau saya kawin dengan anak dara yang sebaya dengan mereka, susah nak menjaga kepada mereka. Maka dia mengatakan asabta, ya betul. Fahim dong? Di sini menjelaskan tentang masalah aulawiyah dalam perkahwinan, prioritas dalam perkahwinan, dan juga keadaan perkahwinan itu yang menentukan pilihan antara pilihan Jabir yang memilih perempuan yang lebih berusia atau yang sudah janda karena semata-mata untuk menjaga adik, membantu menjaga adik-beradik yang lain. Gerak. Yang ke-14, zikir ketika bercermin. Kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni daripada Ali radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW apabila melihat cermin mengucapkan Alhamdulillah, Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Artinya, segala puji bagi Allah. Ya Allah, sebagaimana engkau indahkan penciptaanku, maka indahkan pula budi pekertimu. Kami riwayatkan juga di sana daripada riwayat Ibn Abbas dengan sedikit tambahan. Kami riwayatkan juga di sana daripada riwayat Anas. Dia berkata Rasulullah SAW apabila melihat wajahnya di cermin, baginda mengucapkan Alhamdulillah alladhi sawwa khalqi fa'addala wa karama surata wajhi fahassanaha wa ja'alni minal muslimin. Artinya, segala puji bagi Allah yang telah menciptakan penciptaanku dan menyeimbangkannya, yang telah memulakan bentuk wajahku dan memperindahnya dan yang menjadikanku termasuk golongan orang-orang muslim. Nah, ada 2 riwayat doa yang dibaca ketika bercermin. Ketika bercermin, alhamdulillah Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, seperti mana engkau indahkan penampilan zahir aku, indahkanlah akhlak dan perilaku aku. Merujuk bahwasanya al-jamal jamalul qalbi wal jamal jamalul akhlaqi. Hakikat keindahan itu adalah pada hati, hakikat keindahan itu pada akhlak. Adapun keindahan pada wajah ini nisbi, subjektif, relatif. Bila tunjukkan seorang, macam mana nih? Ada 10 orang suruh menilai. Mungkin orang katakan handsome, orang katakan tidak. Ada mengatakan biasa je. So yang mana betul? Yang betul adalah pada keindahan zahir itu relatif, subjektif. Tapi kalau keindahan batin, dia pasti. Orang yang indah akhlaknya tak ada perbandingannya.
Ya, memang indah lah. Selain daripada orang yang indah akhlaknya, buruk akhlaknya. Antara yang baik dengan buruk tak boleh dibandingkan. Mana lebih baik? Buruk dengan apa namanya? Dengan ya, baik. Ada jadi kalau perbandingan baik dengan lebih baik. Nah, wahada katanya bila melihat kepada cermin Allah maka ma hassanta khalqi fahassin khuluqi. Ya Allah, seperti engkau sudah mengindahkan perawakan aku, indahkanlah akhlak aku. Merujuk kepada keindahan zahir ini, semua orang indah. Hatta orang yang tak ada mata, hatta orang yang tak ada telinga. Indah pada mata Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, huwa walladzi khalaqakum bukan khalaqas samawati wal arda wa khalaqas samawati wal arda ma bainahuma wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilaihil masir. Allah yang melukis kamu, wa sawwarakum. Yani Allah Subhanahu wa taala menampakkan atau tajalli, menampakkan namanya Al-Musawwir, yang maha menggambar, yang maha melukis. Yani menggambar, melukis ini membentuk manusia. Fahim dong, dibentuk yang satu matanya lebar, matanya sipit, yang satu hidungnya mancung, satu hidungnya pesek, yang satu kulitnya putih, yang satu kulitnya sawo matang, yang satu kulitnya merah, satu kulitnya hitam, ya kan? Kemudian matanya yang ini ada mata biru, yang ini mata coklat, yang ini mata hitam, ya kan? Yang ini bibirnya begini, yang ini giginya begini, yang ini rambutnya keriting, ada rambutnya, semua berbagai. Wasawwarakum fa ahsana suwarakum, wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Dia yang melukis kamu dan mempercantik lukisan kamu. Faham dong? Dengan demikian tidak boleh ada orang menghina kepada orang lain karena bentuk wajahnya yang mancung, perli yang pesek, perli yang mancung, hidung kamu macam Pinocchio. La haula wala quwwata illa billah. Yang mancung pula perli yang pesek, kamu tak ada hidung. Sawwarakum fa ahsana suwarakum, fa ahsana suwarakum. Yang pesek sempurna pada peseknya, yang mancung sempurna pada mancungnya. Karena ini tajalli ismillahil musawwir. Allah menampakkan. Yang menjadikan pesek siapa? Allah Ta'ala. Yang menjadikan dia mancung siapa? Allah Ta'ala. Yang menjadikan matanya biru atau coklat atau hitam siapa? Allah Ta'ala. Yang menjadikan rambutnya keriting lurus siapa? Allah Ta'ala. Maka dalam hal ini tidak boleh memandang orang lain merendahkan hanya dengan warna kulit. Paham tuh? Macam mana orang Eropa pandang orang Asia ini macam masyarakat kelas 2. Kalau tak ikut cara mereka, mana itu umat terbelakang. Siapa yang bagi otoriti kepada awak untuk menjadikan budaya mereka jadi kayu ukur bagi orang lain? Kalau mereka buat sendiri untuk diri mereka, dia punya pasal. Tapi peliknya orang Islam terbawa-bawa juga. Dalam perkahwinan ikut cara mereka, dalam birthday ikut cara mereka, ya kan? Sehingga budaya ketimuran yang kita dulu kalau perkawinan di sini Melayu kan pakai kompang, pakai marhaban, ya kan? Tolak badru. Sekarang lain sudah ikut budaya barat sudah. Cheers. Cawan dengan cawan. Suap menyuap. Di depan orang. Takkanlah kita nak mesra dengan pasangan itu depan orang. Tak malu kau dia. Faham tak?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Riwayat yang kedua mengatakan kalau bercermin, alhamdulillahilladzi sawwa khalqi fa'addalah wa karrama surata wajhi fahassanaha wa ja'alani minal muslimin. Allah a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Tadhkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adab al-Alim wal Muta'allim lil Imam al-Qadhi min al-Jama'ah Asy-Syafi'i rahimallahu ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin Allahumma amin. Ila an qala, yang ke-8, pergerakan di asrama. Apabila tempat tinggalnya adalah di masjid. Yang ke-7 belum habis itu. 8 kita bahas sampai belum. Yang ke-7, Nah, memilih jiran dan tempat yang paling baik. nah, sampai kita bahas itu sampai yang menyerupai itu. Tiba'u sarraqah, perangai itu dapat mencuri. Wal masakinul aliyah, asrama yang tinggi. Tempat yang tinggi bagi pelajar yang tidak lemah untuk naik ke atas adalah lebih sesuai untuk menyibukkan diri dengan pengajian dan lebih mendatangkan ketenangan jiwa. Sekiranya jirannya merupakan jiran yang saleh, sesungguhnya telah dikemukakan pandangan Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullah bahawa bilik-bilik yang tinggi yang lagi tertutup adalah lebih sesuai untuk menghafal. Adapun pelajar yang lemah, pelajar yang ditohmah, yakni dengan akhlak yang tidak baik, seseorang yang menjadi rujukan manusia berkaitan fatwa dan sibuk dengan pengajian, maka tempat yang bawah adalah lebih sesuai untuk mereka. Tangga-tangga yang hampir dengan pintu atau lobi laluan asrama lebih utama bagi pelajar yang boleh dipercayai, manakala tangga-tangga di bahagian dalam yang digunakan untuk laluan ke kawasan sekolah adalah lebih sesuai bagi golongan yang tidak dikenali dan golongan yang ditohmah. Perkara yang penting ialah asrama Ya, ini supaya tidak memainkan dalam asrama ada beberapa hal yang diperhati, ya, seperti pintu masuk dan pintu keluar atau tingkap, yang mana tempat ini menjadi laluan, baik itu laluan kepada angin, laluan kepada orang keluar masuk, atau pintu emergensi. Kan? Kalau orang yang dia berada di tempat-tempat laluan ini orang yang nakal, kalau dia berada di pintu masuk, dia boleh keluar masuk ikut yang suka. Pasal di belakang tak nampak. Kalau dia di pintu emergensi, mungkin dia akan diusik-usik pintu emergensi sampai mungkin patah dia punya pintu. Dalam asrama kita ada kipas, kita ada tangga katil untuk naik, kita ada mungkin ada alas kaki untuk membersihkan kaki kalau basah, contohnya dikeringkan dulu. Atau dalam asrama ini ada almari, dalam asrama ini ada karpet, contohnya. Semua ini bahagian daripada hal yang patut untuk dijaga bersama. Selain daripada laluan-laluan inti bagi asrama keluar masuk itu. Intinya di tempat-tempat yang pintu-pintu yang berbahaya atau pintu-pintu yang memerlukan perhatian, diletakkan di pintu itu pelajar yang mengerti. Bukan diletakkan pelajar yang tak mengerti. Kalau di pintu emergensi, contoh caranya bukanya seperti ini. Nah, kalau diletakkan di situ pelajar yang tak mengerti, atau pelajar yang masih budak-budak yang tak kuat nak buka itu contohnya. Nah, so dalam hal ini pelajar diletakkan di asrama di tempat-tempat, bila ada tempat-tempat yang memerlukan khidmat kepada pelajar itu diletakkan di tempat itu pelajar yang mengerti. Faham dong?
Gerak. Perkara yang penting ialah asrama tidak wajar didiami oleh lelaki yang memiliki wajah-wajah tampan lagi memikat, jadi lelaki amrat atau kanak-kanak yang tidak mempunyai wali yang pintar yang berada di asrama. Tidak menempatkan para wanita di tempat yang Mengelak daripada hal-hal yang tidak diinginkan. Kalau terlalu kecil mungkin dibully atau dimain-main atau disuruh-suruh cuci pinggan, ambil air minum, disuruh-suruh, tak boleh. Jika dia di posisi budak kecil tu dimain-main oleh orang lain, kalau dia tak mau, orang lain pun tak nak. Kalau pelajar itu tak nak ada orang perguna dia, jangan dia perguna orang lain. Takkan dia tak nak tapi dibuat pada orang lain. Gerak. tidak menempatkan para wanita di tempat yang menjadi laluan para lelaki atau tempat yang mempunyai laluan angin seperti tingkap yang arah pandangannya menghala ke halaman sekolah. Ada kalau ada asrama laki dan asrama perempuan adalah antara asrama laki dengan asrama perempuan terpisah dan terjaga. Bukan hanya terpisah, tetapi terjaga. Terjaga pandangan, terjaga daripada pertembungan keluar masuknya pelajar, elakkan daripada keluar masuk pelajar asrama ya, laki dengan perempuan tempat yang sama sehingga berlaku pertembungan ketika masuk, pertembungan ketika keluar. Tingkap pelajar laki-laki jangan sampai menghadap kepada tingkap pelajar perempuan. Yang seperti ini kena diperhati supaya mengelak daripada hal-hal yang tidak baik terjadi. Gerak. Sewajarnya bagi seorang yang faqih yakni memahami Baru-baru ini mesti berlaku pelajar asrama itu yang berlaku di Sabah itu kan sampai kepada merangkut nyawa. Apapun kes yang sedang berlangsung di situ dan hakikatnya apa yang terjadi dalam berinteraksi pelajar dengan pelajar ini adalah ada kewajaran, ada batasan. Dalam gurau ada batasan. Biasanya kalau ada pelajar baru itu apakah istilah itu kan? Kalau ada pelajar baru masuk, pelajar lama senior itu buat macam apa ke? Kalau nak buat latihan ke atau semua, jangan sampai jangan sampai menghina, jangan sampai menyeksa, jangan sampai macam membuli pada pelajar-pelajar baru. Gunakan adab nabawi fil hadis, kata kalau Nabi bersabda kalau ada orang datang, Nabi berwasiat kepada para sahabat memesankan untuk melayan baik kepada mereka yang datang belajar, sehingga para sahabat bila ada orang datang belajar, ahlan biwasiyati Rasulillah, selamat datang dengan orang yang diwasiatkan oleh Rasulullah untuk saya layan dengan baik. Sebab Nabi berpesan untuk melayan kepada orang yang datang untuk belajar. Di antara hal-hal yang meniru university kewala di mana-mana. Kalau ada pelajar baru, tak disuruh pakai sirap pendek, kalau ada disuruh bawa apa ke macam dibuat guruan lelucon. Bila Quran itu melebihi daripada batasan, walaupun yang suruh itu dia bersetuju atau dah memang tradisi tahunan, kayu ukurnya syariat, bila bertentangan dengan syariat tak boleh. Mau tradisi mau tidak tradisi, hukum Allah Subhanahu wa taala lebih utama daripada tradisi sesiapapun. Buat tradisi yang baik. Kalaupun mesti nak buat satu hal-hal yang juk untuk pelajar-pelajar baru, biarlah juk yang sopan, biarlah juk tidak bertentangan dengan syariat. Kenapa mesti ikut juk-juk yang dibuat oleh orang-orang barat kalau dan yang tak guna adat dan sopan santun dan nilai dalam budi, bahkan boleh memudaratkan kepada orang lain.
Fahimtum? Gerak. Sewajarnya bagi seorang yang faqih, yakni memahami dan menghayati hidup beragama, agar tidak menjemput seseorang yang boleh menimbulkan keraguan, kejahatan atau kurang penghayatan hidup beragama untuk masuk ke dalam rumahnya. Janganlah memasuki rumah seseorang yang boleh Masuk rumah ke, masuk bilik ke, yang boleh mengundang keraguan-raguan. Fahimtum bilang jangan buat ittaqu mawadhi' at-tuham. Hati-hati kamu daripada menempatkan diri kamu di tempat yang kamu boleh dituhmah. Berdua dalam bilik, tak ada orang, hatta murajaah Quran contohnya. Cari tempat yang umum. Kami hanya belajar Quran. Berada berdua dalam bilik, tutup pintu, tak ada orang. Kami meletakkan diri di tempat yang curiga. Berbeza kalau ramai-ramai. Nah, apalagi kamarnya dikunci. Ittaqu mawadhi' at-tuham. Yang bagi orang yang mengerti untuk tidak masukkan ke dalam rumah seseorang yang boleh menimbulkan kecurigaan, atau orang yang tidak baik dalam agama, atau memasukkan seorang yang Janganlah memasuki rumah seseorang yang boleh menimbulkan keraguan atau orang yang kurang penghayatan hidup beragama. Jangan jemput masuk ke dalam rumah akan seseorang yang tidak disukai oleh penghuninya, seseorang yang akan menyebarkan cerita-cerita buruk penghuninya. Beberapa waktu yang lalu ada seorang anak muda, tidak baik dia. Dia masuk di university atau di college, dia punya ada sedikit masa lebih untuk dia cari makan, bawa Grab, kemudian dia hantarkan makanan ke suatu tempat, ada orang order, kemudian dalam rumah itu tak ada orang kecuali satu orang lagi sahaja, kemudian disuruh masuk untuk letakkan barangan itu dalam rumah. Masuk dalam rumah, ada kunci pintunya dari rumah. Ternyata tuan rumah yang lelaki ini dia suka kepada lelaki. Dia nak buat sesuatu yang dilakukan oleh kaum Nabi Lut. Budak pelajar ini dia tak nak, dia lawan, akhirnya sampai kepada pergaduhan, sampai kepada pergi dapur, sampai terkena guna pisau, sampai terkena pisau, dan terbunuhlah lelaki tuan rumah itu. Pelajar ini nak bela diri. Pelajarnya cari makan, dia jadi korban dia. Melihat suruh masuk rumah orang, jangan mudah masuk, tak boleh sebatasan sampai di sini. Saya hantar barang juga. Kawasan situ sudah rumah, dia bukan tetamu untuk masuk rumah orang. Tapi budak itu niatnya nak tolong untuk memudahkan barang itu diletakkan di dalam. Paham tak? Dia kena hati-hati. Kerap Orang yang mengkhianatinya, orang yang menimbulkan perbalahan, atau orang yang mengganggu tumpuan untuk menuntut ilmu. Demikian lagi tidak wajar bergaul di dalamnya dengan seseorang yang bukan daripada penghuninya. Sami, kelapa. Allah ba'alam khalasifik. Bismillah Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ita sahabat rahmatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فالكناني الله سبحانه محمد نبي الرحمة والجمال كنا الله درجات الجنة وكسر المصيبات الله سنة المقام الجاهل وينفعنا بهم السرار والنور والبركات والفاتح درجة نفذ من الآخر وصول شم الآخر من الآخر وإلى حضرة النبي اللهم صل وسلم على آله وصحبه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل وسلم. الحمد لله رب العالمين ربنا